Ah, si Pak Wi. Ah, kaga. Mau naik. Oi, besar ni Pak Wi kalau gini Pak Wi. Kalau dia nak apa ikan dulu. Gigi bagi tak. Gagah ni. Jangan gagah sangat boleh. Main molek-molek ah. Oh. Main gitu ah. Kakak apa mana? Dia rasa kapu. Kapu ke? Kapu lagu tu. Kenapa dia tak air gitu? Kenapa? Rambut kasar. Rambut kasar? Rambut kasar. Rambut kasar apa? Main molek. Rambut 50. Oh, boleh-boleh jangan dengan rapah sangat. Kasar tahu tu dulu. Kasar. Bawa lembau. Rumah air batik cepat ni. Jangan bikin apa? Birabuk, jaga birabuk, jaga birabuk. Awak jauh sikit. Bawa lembuk. Jaga tu birabuk, jaga birabuk. Kau tasik. Jaga birabuk, ya birabuk tu. Ha. Jaga birabuk. Ni ni ha bucu ambil bucu. Kas apa nak naik ni? Tak kena alu. Oh, baru you ni. Jaga birabuk ah. Jangan kena birabuk. Jaga birabuk, jangan kena birabuk. Mari dah. Ha, saya selalu. Ambil kau tu air. Kasar ni. Kasar. Jaga birabuk ah. Tak lagi. Jauh lagi. Bau rumah ha. Tu. Jaga biar buk. Tak apa, we nak ikan dulu. Oh, nak ikan semua tu. Letak. Ada yang letak tak apa. Kita ambil we, kita ambil. Kita ambil we. Ah, si Pak We melayan ikan apa tak tahu. Ruk. Patah ruk candak ni. Kamu jaga birabuk ah. Oh, tekan lagi, tekan lagi. Jangan gagah, jangan gagah. Ha, gagah. Oh, itu gagah. Oh. Ha, tasik je. Tasik ni apa ngatri? Tasik. Tasik. Tasik ni kalau gagah gini. Sudah, ni abah. Biar lu main. Kena habis ah. Oh lemak. Gerak tali. Demo cu. Oh ni ular serai. Ha? Ikak. Saya jahat ni lah. Saya jauh naik ni lah. Ya, yo. Oh, molek oi. Main molek oi. Oh, rasa bagi ni. Oh, ni kain susu. Maybe. Cakap oi. Kita kan lagi tau oi. Oi? Yes. Are you okay? Ay, main saya ada pelawu. Cakap oi. Kasih entam sama dia. Oh, Mesin Okuma. Oh, my God. Mesin Okuma Road Aji King. Kali ni pecah air. Okuma ada nama. Mesin rutu. Tali 50 pound. Ikan tak tahu lagi apa. Oh, kuat. Tapi dari segi gaya kata uang tasik, tapi tak tahulah. Yang kita hair ni. Ha? Ada. Tasik gini. Kau jenuh? Tak boleh. Dapat naik dulu. Janji naik bawa kita tengok boleh pakai. Ha. Rambut 50 ah. Rambut 50. Rambut cak ke cak ni? Cak
tak kereta api. Oh. Baik, baik. Ambil balik, ambil balik. Ambil balik. Oh, lama cerita ni. Lama cerita ni. Naik dia. Naik, lama cerita ni nak naik. Lama cerita. Ha. Ha, jamai tu, jamai tu. Ha, jamai tu. Ha, dia tak sihat dah, tak sihat dah. Ha. Ha, lelah lagi. Bawi lelah tak? Ha. Lagi, lagi, lagi. Ha, lepas tu kecil je. Ha. Steady bawi, steady, steady. Boleh, insyaAllah boleh. Boleh, boleh. Ala sini sini nak dapat beli. Ada barang yang nak jaga kau cepatlah. Tak tahu tak. Ni jaga tu takong tu jual betul. Eh? Eh, baik ah. Eh? You majah. Apa nama majah? Ikan you majah. Ikan you. Apa-apa. Walai. Walai bau, walai bau asal. Kau muka. Cai kau nak dulu. Ali, masih selu, bagai, bagai kasar. Ah, tekong kata ikan you kemeje. Oh, you kemeje tu. Oh, gigi bolok dah. Oh, gigi bolok. Oh, gigi bolok. Nanti dah heh, aku. Ah, dia lambat sikit. Tadi, kemari. Ali mana tu? Oh, akak lalu bau tu. Oh, tak akak lagi bau ni. Dia musim, dia musim. Dia kemeje ni. Meje? Hmm. Dah. Hmm, dah isi lembu. Akak lewat naik tu. Tu tali siapa pulak tu? Tali apa-apa tu? Tali apa-apa? Oh. Jaga biabuk, jaga biabuk aja. Jangan kena biabuk. Jangan kena biabuk. Dia musim-musim. Eh, boleh. Dah yang kena beri abuk, yang kena beri abuk. Ha, kena naik kat tu. Ha, cukup lah. Cukup lah. Oh, apa, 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 apa. Oh, tak kena molek. Kena molek kat ni. Dia kelepah. Kelepah. Oh, pergi pulak, pergi pulak. Ikan je kemeja. Wah. Oh, lama lagi tu. Dia mari dah dia sakit itu dia kena kacau ni. Oh. Oh, dia mesti ah. Oh, baru dia. Tak takut molek ni deh. Oh, you got to. Baru tahu dia meja. Dia meja dekat segi. Oh. Kita boleh dah lesen tahun ni. 15 kilo. Bi bawa wheel lah lah lesen. Cuma kini lagi kan? 10 kilo lebih. Poya kilo, 50. Hahaha. Ayo, di kemeja ni si dia mahal. Eh? Si dia bawa wheel. Cari dijual ke China. Kilo. Bawa ubat. Oh, ingat kau tasik ni. Cara-cara pun tasik dah. Moga you macam ni jari-jari boleh. Boleh ketak kau ni. Tara tu lah Pak Wee lagi. Eh? Oh. Haa, betul lah. Apa dia ni kat tengah tara tu? Tengah dia ni. Abis, tara tu betul. Buk, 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 buk. Oh, buka bagak apa? Tara, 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 tara. Tara kau ni. Kita naik, tujuh sakit. Ayy, naik satu. Hmm, lelah tu. Naik tu. Naik tu. Naik Oh, tak. Agak ni bom level gak lah ni. Hmm.
Anjir dia buat pergi sana. Oh sakit. Sakit tahu, ya. Sakit tahu. Oh, mana? Saya dah. Orang pun nak berbang. Dia sikit dekat orang yang habis kalau orang. Haa, stop dulu lah lambat hari bawah ni. 10 minit ni. Stop dulu. Okey, stop dulu. Haa, sama pula video ni. Kena dia nak nampak. Apalah, dekat dia nampak pasal. Ah, kita sambung pulak. Sengaja dah ni main ni. Bagi besar sahabat, bagi besar. 20 kilo tak kurang. Ikan you kemeja. Oh, baik tak apa dulu lari. Dah habis dah. Dah habis dah. Dah habis dah. Malah tu dia tak besar tu. Tak betul-betul pak tu. Oh, nampak dulu. Oh, tu sahabat. Okay, jaga-jaga, stand by. Okay, jaga Li. Okay, Li, jaga Li. Ali, boleh Li. Okay, Li. Oh, lekat bawah tu lah tu. Tu lalu. Alhamdulillah. Oh, alah, dah cukup ulok dah. Oh, cukup ulok. Wah, nak jahit ni eh. Tak masuk ni. Kupu tu. Tak masuk. Kupu tu masuk. Kupu. Oh, alah. Haa, kali kedua gai tak kena juga sahabat. Aduh. Di pulok. Gi pulok, gai tak masuk. Boleh kau naik pulok. Tengok je pulok. Ha, tekong kata gai tu pun ha, ngaso dah, biasa dah. Oh, tekong aku. Asoh, asoh gai. Eh, oi. Jadi don, don. Dia tak suwi lagi. Tak suwi lagi. Nak kita sabar. Dia nak pergi kita sabar. Oi. Nak tengok sekarang mana Pak Wi sabar. Yes. Kita pun tak kita kebaikan juga. Kita pun sabar juga nak ngai tak boleh lagi ni. Banyak-banyak sabar. Eh, 50 kali sabar tadi. Dah berapa kali turun dah. Oh, kak Wi sikit sore lah. Dah Pak Wi. Kalau dia macam mana? Nah, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Innahu min Sulaiman. Oh, tu nak naik. Eh, ni boleh. Boleh. Alah, ni pulak. Innahu lagi. Tak boleh kok. Tak sebuah dia culah. Innahu min Sulaiman. Wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa tanzur nafsum ma qaddamat yadaw wa taqullaha innallaha ghafirun bima ta'malun. Nah, yang ni dah nampak sikit. Dia berat gitu tu. Kepala duk luk alih ni kata. Tali duk apa tu? Ali perambut. Pada video Sony lah kawai kali ni. Mampu dua pepak je. Tak apa, muka pokok kita ramah kan. Dia pakat tu. Tak apa, buat saya lagi kita mati. Dia, aci akak ni. Oh tu. Aku kena. Kau lembut tak tu. Kalau tak nak tadi tu. Orang pisau nak bawa lembu, bukan naik ke ni naik utuh. Tuh. Mari dah, ni agak. Mari dah.
kapok lagi. Dah bawah, dah bawah, dah bawah tu lah. Dah boleh letih korang aku lagi. Ini banyak pun sepil-sepil. Ah, ini dekat nombor ni, apa ni dekat? Wala takunu kallazina nasullah. Oh, ada botol ni dekat tu. Maqaddama wa ridu Allah Allah habirun. Ha, eh. Dekat atas tu, ni. Ha. Letih dah. Ha. Letih dah, letih dah. Air ni dekat ni. Air ni paksa makan tak menghabis dah malah. Tak ada paksa rabuk gitu. Kulit yang nampak belepung, belepung, belepung. Oh, banyak botol. Oh, tak kau dah rasa tinggi boleh. Saya kalau dia mabuk paksa malah. Kalau dia mabuk, dia makan dia tu. Dekat dah, dekat dah. Ayam kat tu. Kalau tu. Ha. Gali, ya gali. Dia tahu. Jangan gali. Okey, saya slow ah, saya slow. Saya slow. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Nak berut sekali. Ha. Ha. Alhamdulillah. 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 Jaga bau. Allah Allah. Alhamdulillah. Allahu akbar. Allahu akbar. Ah, alhamdulillah Pak Ui eh. Ui. Ha. Sepatah dua kata Pak Ui sebelum nak tutup eh. Apa perasaan Pak Ui? Ala perasaan saya gembira. Ha, sangat-sangat gembira dan ikan ni masa boleh dah kau. Tak pernah dapat lagi. Tak pernah dapat lagi. Ha. Hari ni kali pertama. Wah naik. Ha, tupo kapas kan ada mingai. Ha, kalau tak ada mingai mungkinlah. Tak ada video. Boleh ada video. Ha. Boleh jadi. Nanti dulu. Ha. Nak berlepas nak tak ada gus pun. Ya Allah. Alhamdulillah sahabat. Seekorkan Yu Kemejan berjaya dinaikkan oleh Pak Ui. Anggaran 20 kilo ada ni. 20 lebih. Anggaran 20 kilo dulu. Lain pun semua datang ke situ. Kita letak anggaran 20 kilo. Okey boy ya, tahniah boy ya. Salam dulu Pak Ui. Terima kasih banyak-banyak. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Okey, tamat.